Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Nah, boleh stop up. Jadi tengok jom. Ya. Woi, remote dia baik lah. Boleh stop up deh. Jap. Full lama boleh stop up remote. Wish. Ini salah aku emote daripada event Double Trouble. Dikeluarkan emote ni dulu. Apa lagi? Top up jom. Kita dah dapat dah. Mantap. Oh, emote full lah. Emote full. Baru betul guys. Lama lagi. Let's warm up. Wih, baik sah emo je. Double trouble.